BTC menjunam lagi sekali pagi-pagi ni, pagi kita atau malam, lewat malam semalam waktu Malaysia. Dan tanpa meninggalkan masa, apa lagi kita pergi lihat apa chart. Okey, saya dah update balik saya punya chart. Dalam chart ni, kalau lihat dekat sini adalah zone buy saya adalah kawasan sini sebelum area sini. Ni adalah zone buy saya. Tapi kenapa saya tak membeli lagi? Kenapa tak membeli? Sebab dia dapat memang saya nampak dia akan berlakunya reversing dekat kawasan sini, tapi saya tidak membeli sebab satu dia berada di bawah exponential moving average yang 200. Jadi kita tak ada confirmation signal yang memberitahu kepada kita akan berlakunya reversing. Jadi zone saya memang nak beli dekat kawasan situ, tapi saya ubah. Memang zone beli saya tapi saya extendkan lagi. Lepas tu kelihatan seperti agak kita tak ada volume yang tinggi masa dia melakukan, kita lihat dekat sini. Masa dia ada hammerhead dan dragonfly. Lepas tu kita ada inverse hammer. Lepas kita ada doji. Ni adalah antara candle-candle yang menunjukkan reversing akan berlaku. Tapi apa yang sedang kita semalam, apa yang saya kata dekat video, kita kena lihat volume. Kalau ada volume baru kita akan membeli. Tapi volume seperti macam ni. Ni volume yang tinggi. Ini lepas tu kita tak ada volume. Jadi antara satu tanda dia, walaupun nampak macam reversing berlaku, tapi itu adalah satu tanda dia reversing tu tidak kuat atau tidak akan berlaku, atau macam mana nak kata, tidak menjadi. Jadi memang ada yang membeli, ada yang menjual, tapi reversing dekat kawasan sini tidak menjadi. Jadi bila saya lihat volume, lepas tu lihat exponential moving average 200, dia berada dekat bawah, nampak macam gagal untuk berada di atas. Gagal berada di atas, jadi saya tak beli. Untuk short term atau long term. Jadi saya lepas tu saya tunggu memang ada engulfing candle dekat situ. Bila kita lihat volume dia agak sangat-sangat rendah. Bila confirmation berlaku dekat kawasan sini, ni memang nampak seperti confirmation candle kalau kita lihat ikut chart, tapi kita tak ada volume dekat bawah situ. Kita tak ada volume. Bila kita tak ada volume, jadi candle tinggi maksudnya itu adalah fake breakout atau fake engulfing candle. Jadi kita tak ada support yang memang nampak support bagi untuk reversing, tapi volume tidak memberi kepada kita signal yang support engulfing candle ni adalah confirmation candle. Jadi lepas tu rejection berlaku, menjunam ke bawah. Jadi apa yang saya lihat dekat sini adalah kemungkinan besar kita akan lihat dia akan melakukan reversing di kawasan sini untuk short term. Untuk short term. Jadi tempat saya ingin beli adalah kawasan sini, masih lagi kawasan sini lagi, tapi dia berada dia keluar daripada kawasan zone yang sepatutnya akan berlakunya sideways. Akan berlakunya sideways, tapi kalau ikut gerakan seperti macam ni, kita ada correction yang sangat-sangat boleh dikatakan higher low, seperti selepas melakukan lower low. Selepas melakukan lower low, kita ada higher low. Jadi kemungkinan besar high low yang kita cari sebelum ni dekat kawasan sini adalah ni high low yang kita cari. Sebenarnya high low yang saya nak cari dekat kawasan sini, tapi tidak ni. Tapi apa yang saya nak lihat adalah sideways sebelumnya. Masa saya dekat kawasan sini, saya nak lihat dia melakukan sideways, lepas tu breakout dan melakukan higher low dan pergi ke higher high. Tapi sideways tidak menjadi, dia terus pergi ke higher high. Bila melakukan higher high, lepas tu saya nak lihat dia melakukan higher low dekat kawasan sini, tapi dia tidak melakukan higher low, lepas tu dia terus menjunam ke bawah. Tapi ni masih lagi boleh kirakan high low sebab ikut bandingkan dengan kawasan sini, zone sini. Zone sini. Ni adalah high low. Tapi confirmation belum berlaku lagi. Confirmation adalah dia kena berada di atas exponential moving average yang 50 dan naik ke atas, sentuh sekali lagi exponential moving average atau lintas exponential moving average yang 200. Tempat membeli adalah masih lagi tempat yang sama,
Okey, tempat yang sama sebab apa? Sana lihat, exponential moving average yang 200 ni bergerak seperti begini. Lebih kurang seperti macam ni, atau biar saya lukis betul-betul sikit lagi. Okey, gerakkan seperti macam ni. Dan ni exponential moving average yang 50 akan bergerak seperti, kalau boleh lakukan crossing dekat kawasan sini. Lebih kurang macam tu. Bila dia melakukan, kelihatan seperti ingin melakukan crossing dan berada di atas dan bertahan, baru saya akan membeli. Tidak kisah dekat mana yang melakukan high atau dia melakukan gerakan dekat kawasan sini, patah balik dan naik ke atas. Tak kisah macam mana. Janji dia berada di atas exponential moving average yang 200. Jadi itu adalah tempat yang saya akan membeli untuk jangka panjang dan jangka pendek juga. Jadi nampak keadaan dalam oversold, dah sentuh oversold dah 2 kali, ni dekat sini oversold, tapi melakukan sideways. Kalau kita lihat dekat 15 minit, untuk jangka pendek dia agak-agak berada dekat tempat yang sama seperti mana yang dekat 1 jam, tapi kalau dia ingin nak menjunam, dia berada dekat oversold. Jadi akan patah balik lagi. Jadi kalau dekat 1 jam juga sama juga, dia kalau pergi oversold, dia akan patah balik lagi. Dia akan ada yang membeli dekat untuk jangka pendek, ada yang akan membeli untuk jangka panjang, masih bertahan lagi. Kalau dia pergi oversold, adalah kawasan sini dia akan retest ni dekat 37K ni akan retest. Dan retest kita punya trend line juga. Kita ada trend line dekat kawasan sini. Jadi kalau dia retest trend line ni, kalau dia retest lagi trend line ni, jadi dia akan pergi ke oversold. Jadi kelihatan seperti kita ada satu zone yang akan zone seperti support, dan zone adalah zone yang boleh bertahan di kawasan sini dekat 37K. Dekat 37K. Tapi kalau dia melakukan reversing daripada sini naik ke atas, kita nak lihat dulu. Kalau 4 jam pergi oversold adalah sangat-sangat gerakan yang menarik kita nak lihat. Akan retest, kecuali kalau dia ingin melakukan reversing sub daily. Sub daily menunjukkan kita ada engulfing candle sedang menjunam ke bawah, yang ingin nak menjunam ke bawah. Dan kalau dia lintas pada trend line ni untuk daily, kalau untuk daily ni, kalau dia lintas daripada trend line ni, biar saya fixkan sikit lagi. Kalau dia pergi menjunam daripada bawah trend line ni, jadi tempat support seterusnya adalah kawasan lebih kurang yang saya nampak dekat sini 36K, 36,900, dan dia akan pergi ke oversold area. Kalau nak pergi oversold area, mungkin kita akan lihat dia pergi ke 36K, mungkin kita akan lihat dia pergi ke bawah 36K untuk pergi ke oversold. Untuk daily, kalau dia pergi ke daily oversold, dan kita mungkin akan lihat reversing akan berlaku naik ke atas untuk masa yang singkat. Tapi dia dah berada dekat zone area dekat zone 47 dengan 35 ni, agak berapa kali bertahan. 2 kali dia sentuh 35 zone dekat RSI dan naik ke atas. Dah sentuh berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kali percubaan. 5 kali percubaan. Dan kemungkinan besar ini adalah percubaan yang ketiga untuk nak pergi ke bawah dekat zone 35. Tapi kalau dia pergi oversold, itu adalah yang perkara yang baik. Kita nak lihat dia kalau retest dekat kawasan 36K ni dan naik ke atas, kita nak lihat kalau dia berada di atas exponential moving average yang untuk daily, baru kita boleh untuk jangka panjang. Tapi sekarang ni untuk jangka pendek adalah kita nak lihat dia berada di atas exponential moving average yang 50 ni dahulu, seperti mana yang saya dah gariskan. Nak lihat dekat 1 jam. Masih belum lagi. Kalau nak berhati-hati, kita kena berhati-hati membeli. Kita kena berhati-hati membeli. Nak lihat dia pergi ke oversold. Sebab dia berada di pertahan dekat kawasan sini, dah sentuh oversold dan pergi nak menjunam ke bawah agak gagal. Kalau dia pergi menjunam lagi sikit lagi, satu candle merah lagi, itu menunjukkan dia akan pergi oversold dan kita akan lihat market akan naik lagi sekali lagi. Sebab dekat sini kalau kita lihat dia pernah pergi oversold, dia bertahan oversold. Jadi dia tidak jauh daripada oversold. Jadi kalau dia menjunam ke bawah, tempat yang sama juga dia akan pergi, seperti macam nak retest. Kalau dia retest pun tak pergi oversold, jadi ada yang akan membeli untuk jangka pendek. Jadi akan bertahan di kawasan sini. Jadi ini adalah zone sideways.
Dan tapi zon sideways yang saya lihat kalau boleh bertahan dekat kawasan atas garis kotak kuning ni. Dan tempat beli saya masih tempat yang sama 39, sebab saya nak beli, kalau boleh nak beli untuk jangka panjang. Bukan untuk jangka panjang betul-betul, tapi kalau boleh nak beli untuk seminggu dua atau ni, nak lihat harga naik ke atas pergi ke 42. Sebab ni adalah target saya. Kalau nak beli dekat kawasan 39 pergi ke 42 atau 43K dekat kawasan situ. Memang kalau beli dekat kawasan sini tetapi risk dia terlalu tinggi, kemungkinan besar dia akan melakukan sideways, tapi RSI akan menaik ke atas dan akan terus menjurang ke bawah. Sebab itu adalah strategi saya adalah kena dia berada di atas exponential moving average yang 50 dan 200 untuk beli, untuk swing untuk jangka panjang. Tapi kalau nak scalping boleh, tetapi kena pergi time frame yang lebih rendah seperti mana scalping dekat sini. Tapi strategi tetap sama, kena berada di atas exponential moving average yang 200 atau dengan 50 juga. Okay, untuk scalping. Tapi saya nak lihat dekat 4 jam ni kalau boleh berada di atas exponential moving average 50, sentuh exponential moving average yang 200 atau berada di atas dua-dua exponential moving average yang 200 dan 50. Itu adalah analisis saya untuk BTC. 11 minit berkaitan dengan BTC saja. Kita belum baca berita lagi. Okey, berita dekat sini apa yang saya lihat adalah approved crypto adoption bill regulation, the use and commercialization of cryptocurrency. Ini adalah berita sangat-sangat baik. Bitcoin perfectly follow market cycle comparison, what come next for crypto. Ini ada soalan saya tak nak baca sampai akan menjadi. Okay. Kita ada berita baik tak? Ada berita ni. Banking giant Standard Chartered sees Ethereum reach 35K. Okay, Ethereum. Kita lihat Ethereum. Ethereum juga sama juga menjunam ke bawah, tetapi kalau lihat dekat 4 jam ni, kita agak menjunam ke bawah. Dia tengah retest zone sini. Tapi kita masih lagi boleh lihat dia pergi ke bawah lagi. Mungkin kita akan lihat dia pergi ke 2750 dan 2750. Dan BNB pun masih ada ruang lagi, tapi BNB kelihatan seperti boleh bertahan dekat bahagian atas tu, tapi kita tak tahu. Kelihatan seperti akan menjunam ke bawah. Sebab dia gagal berada di atas exponential moving average yang 200 dan kelihatan seperti akan menjunam ke bawah. Dan kalau dia menjunam ke bawah, target seterusnya adalah kawasan 375. Belum membeli lagi, masih lagi downtrend line. Sebab dia belum break out daripada downtrend line lagi. Lepas tu XRP kelihatan seperti mana yang saya kata, kita nak lihat dia berada dekat 60. Sekarang dia berada dekat 60 dan berada dekat oversold, akan berlakunya reversing untuk masa yang singkat, akan pergi ke arah 64. Jadi saya akan tanda ke kawasan sini. Dia dah pergi ke bawah. Sekarang nak lihat dia pergi ke 64. Kalau dia nak melakukan reversing, dia akan melakukan high low, lepas tu melakukan high dan high low seperti macam tu. Tapi dia kena berada di atas exponential moving average yang 50 dan melakukan breakout, baru kita boleh membeli. Ada pun agak menjunam ke bawah dan masih lagi jauh, dan kita nak lihat dia berada dekat 77 sen. Ni ada XRP berada dekat 60, tapi masih ada ruang lagi. Mungkin kita akan lihat dia akan pergi ke bawah 59 atau 58 sen. Tapi kalau memang kelihatan seperti macam tu, tapi kalau ini nak melakukan reversing, kita nak lihat dia berlaku gerakan seperti macam ni sebelum kita nak membeli untuk XRP. Dan ada juga gerakan yang sama kita nak lihat melakukan lower high, lepas tu high low, high. Tapi masih ada ruang lagi. Saya lihat dia berada dekat 77 sen untuk masa yang akan datang ada. Lepas tu kita ada Crypto.com. Crypto.com agak menjunam bawah, tapi dia berada dekat oversold sekali lagi. Kelihatan seperti akan berlakunya reversing dekat kawasan sini. Tapi kalau dia ingin nak menjunam ke bawah lagi, tempat yang paling bawah adalah 34 sen. 34 sen. Sebab itu adalah, kalau tak silap saya, itu adalah kawasan yang dia akan sentuh exponential moving average yang 50 dekat kawasan sini. Jadi 34 sen. 34 sen. Kalau dia sentuh dekat kawasan situ, biasanya kalau dia sentuh, biasanya akan sentuh, lepas tu akan naik ke atas, tapi
RSI masih menunjukkan kepada kita, kalau dia menunjukkan bagi 40, kemungkinan besar kita akan lihat dia akan naik ke atas. Dan ni adalah kawasan yang kita nak lihat dia berada. Dia lintas sikit daripada 34 ni pergi ke arah 33 sikit lagi, lepas tu terus akan naik ke atas, reversing tu yang kita nak lihat. Okay. Kemungkinan besar kita akan lihat reversing akan berlaku dekat kawasan sini untuk crypto.com. Lepas tu Doge. Okay, kita nak pergi ke time frame yang rendah 1 jam. Okay, dia akan menjunam ke bawah. Kelihatan seperti next target kita adalah kawasan dekat 13, tepat 13 sen atau 12 sen, 0.8 dekat situ. Okay, tu sajalah untuk pagi ni. Banyak semua market tengah merah. Okay. Ada berapa market tengah hijau tapi tak berapa tinggi sangat. Okay. Tak berapa tinggi sangat. Lepas tu kita ada kita nak lihat market Twitter. Twitter agak naik sikit 1.7. Okay. Bandingkan USD. Tapi dekat sini merah. Lepas tu kita ada Ringgit Malaysia pun agak naik untuk daily. Okay. Agak naik, dia perlu melakukan reversing sampai meninggalkan exponential moving average yang agak-agak jauh. Jadi reversing kita nak lihat kalau boleh. Mana dia? Mana support seterusnya? Resistance ni lihat dekat 0.23 ni. Dan mungkin kita akan lihat kenaikan. Sebab dia berada betul-betul dekat oversold. Dan kita nak lihat dia melakukan reversing dengan kawasan sini supaya ringgit Malaysia dalam keadaan yang sihat sedikit. Sebab itu adalah kawasan resistance yang saya dapat lihat dekat 0.23. Okay. Ini adalah 23 sen USD akan jadi satu ringgit. Sebab saya punya agak terbalik sikit. Saya tak akan guna USD ringgit. Tapi saya guna ringgit lawan dengan USD. Jadi itu sajalah untuk pagi ni. Saya ucapkan terima kasih kepada yang sudi menonton. Jangan lupa like atau tag nama kawan masing-masing atau komen dekat bawah kalau ada apa-apa yang korang ingin saya kongsikan atau ingin saya improvekan dalam video yang masa yang akan datang. Dan saya Jody Kepala Dua. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye-bye. Peace and out.